Aí não bị nó sợ nổ. Lần này tiếp ông bị biểu. Smile luôn. Não. Aí está passando, bem. Isis. Ini mama, ini mama dia, ini mama dia. Ini mama dia. Oke, dari dia. Nah. Goy. Nara. Nah. Baby, masa aku dia atau? Saya kata buat semua. Aku cuma ukur tak kakak dia. Nen, sokok kan? Careful, please. Kabi. Mereka nak uang buhuk ko. Kiss dalam sa kiss, kiss. Kiss kaya magbabay na nagta. Very good. Again, again, again. Uy. Uy. Bye-bye. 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 Count na lang bi, 1. Count sa count. 1. Count pa. 1. Ari siya gusto mag-count. 2. 3.